So korang mesti nak tahu macam mana realiti internship ni. So let's jump straight into the video. Yo, what's up guys, me the Fish and I hope you guys are having an awesome and great day. So, to everyone yang baru to my channel, I'm Danish Fitch. So, apa I buat, basically I buat vlogs. And to anyone yang dah lama to my channel, thank you so much for supporting me. And right now, as you guys dah baca the title, is my first day of internship. I bet ramai yang tengok video ni adalah students. So, I hope you guys first day intern is going well. Sekarang pukul 8. And belakang ni ada bangunan that I will be working for few months. So I'm quite nervous. This is betul-betul hari pertama I bekerja. And ni pure reaction, reaction yang betul-betul daripada I. So itulah, let's find out macam mana first day. Okay guys, so ni ada pakcik ni dekat parking. Saya jumpa. Cik boleh bagi saya kata-kata semangat untuk hari pertama saya bekerja? Semoga berjaya dan kuatkan semangat bekerja. Amin, insyaAllah. Semoga berjaya. Terima kasih cik eh. Rasa takut juga cik. Tak ada apa lah. Ada. Ini okey, apa semua okey. Semua okey. Okay, terima kasih cik. Terima kasih. Tadi saya jumpa dengan pakcik tu saja tegur. Kan, buat kawan. Kita lagi-lagi kita buat vlog kan. So, kita nak aura yang baik kan. So, anyways. Topeng sekarang dah wajib. So, I pakai topeng lah sekarang. Bayangkan first day intern boleh vlog lagi kan. So, ada you guys berani buat. I suggest you guys buat lah. Tapi ni nak masuk dah. So, nanti dekat meja office ke macam mana, we see kan. Okay guys, so I dah dekat depan bangunan ni. Depan office. Tapi, silap. The PA dia tak dapat I punya surat offer letter. So, dia ingat I tak nak kerja sini. So tadi I dah call, nak sebab I call, dia kata hari ni semua orang tak kerja and then I work from home. Imagine first day guys, ni betul-betul I tak tipu. So ni betul depan office I. So ni I nak pergi balik dekat parking tu, bayar balik pakcik tu, buat ceritakan cerita lawak ni kat pakcik tu. And then esok I kena datang office, sebab seminggu sekali je datang office. And then lain work from home. So esok datang office sebab dia nak bagi dokumen apa. So I guess first day dah siap. Tapi I akan letak clip second day. Tapi itulah nanti nanti you guys tengok, I will put my next day on this vlog. Cik, nak tahu cerita lawak cik? Saya dah masuk. Lepas tu dia kata kerja dari rumah. Dia tak ada telefon. Dia kata dengan saya, dia cakap dia lupa nak maklum. Jadi dia kata seminggu masuk office 2 kali je. Air lain duduk rumah. Lain duduk rumah. Jadi buat komputer tu kat rumah. Seminggu 2 kali datang office. Jadi dia kata esok pun datang. Hari ni buat daripada rumah. Saya dah masuk. Lepas pakcik tu dah settle lain kita. Now kita punya break pula buat hal. So kita kena tukar break ni kejap. And then lepas ni kita ada next mission kita. Yo guys, so now I'm already inside the car. Abi, first day of new school. Okay, Abi sekarang ni first day of new school. I'm first day of intern. So tadi basically I dah told you guys what happened. And now I dah balik rumah, dah change. And I'm gonna send Abi to... He look like my like teacher. You lost. If you're watching this right now, teacher. Oh shit. As you can see, the badge already hilang. Only my Chinese name and my name. Okay, so Abi is going to change to a new school. And today, kita akan daftarkan dia. And for my situation right now, esok, I will go back to the office and dapat the full jadual bila akan kerja di office, bila akan kerja di rumah. Okay, say bye. Bye, guys. Easy, love you, man. Bye, Abi. Abi, you already came back. After 30 seconds, I came back because found out that only Chinese school open. Adik cuti. Yeah, boy. Bye. Adik everyday cuti. Jom kita pergi ke kampung baru. Pergi naik nasi lemak pula. Nampak ni banyaknya. Sedap.
guys yang nak cari tempat makan KKL breakfast, I recommend Wanjo ni lah. Sebab banyak juga review, Mak Salih semua datang makan sini. How's your food, adik? So far? Sedap. Sedap. Bang, bang, bang. Oh, si bang, Johor. Bang, bagi swan. Terima kasih. Champion play ball win, right? Hey guys, so I want to buy the joke. Yo guys. Hey, hey, hey. Malam ni sembang Ajin tu. Saya baru mula kerja. Baru masuk malam. Tapi bos kata buat daripada rumah. Lepas tu dia kata masuk seminggu sekali je. Jadi hari ni baru nak masuk lah. Doakan saya je. Okay, selamat. Cik, hari ni baru masuk eh, cik? Semoga berjaya. InsyaAllah hari ni bisa lagi. Hari ni bos. Today is the actual day eh. And itulah, jumpa pakcik tu sekejap. Tapi hari ni dah sikit sebab kita nak kejar masa. Nanti harap nanti balik dapat jumpa lah. Hello guys. So now semua orang dah keluar lunch. So I'm able to tell you guys a bit about the update lah sekarang ni, apa yang buat. So I'm inside the office and banyak juga atas. Aduh eh. So I'm taking computer science, as you guys know. Tak cakap diri I pro dalam multimedia, tapi in UiTM I join the multimedia team, as well as I like video editing. You guys know I YouTuber kan, so I buat freelance also. Okay, I ada buat freelance. And if you guys belum check out my company, that is PP Films My, I akan letak sini. Make sure to like, help me support, like and also follow on Instagram. Okay, I will put the link bawah. Siapa nak buat wedding ke, nak buat lookbook ke, nak buat commercial ke, corporate ke, apa-apa video lah, vlog ke apa, I ada buat. Siapa nak buat, I bagi harga murah untuk you guys, luar daripada videographer lain. Story, now I dekat meja, I got my own table sebelah my supervisor. And basically I share sikit lah my task. Okay, ada video editing, ada coding juga. So even my supervisor nak I jadi a coach untuk ajar TM and nak ajar the company Photoshop. So minggu depan I kena buat kelas ajar macam mana nak guna Photoshop. Takde, I pun declare myself as a pro, tapi I boleh ajar lah sikit-sikit. And then video I pun tak adalah gempar, tapi I try my best to improve, to gain knowledge. So this is my table lah. I tengah buat daily task. My supervisor dia suruh I organize kan my daily task. So I tengah sort lah, sortkan mana satu yang kena buat, mana satu yang lama lagi kan. So okay, macam you guys tengok ni, this my computer eh. Okay, ni ada beberapa task lah kat sini. Itulah, hopefully I can gain experience. Nak makan, saya tak tahu nak makan, tak ada kawan, buat sorang-sorang. Aduh, inilah suasana macam mana jadi internship. Saya tak tahulah, maybe you guys punya lagi baik kan, pergi dengan kawan. Most of my friend pun ada yang kawan. Tapi macam inilah perasaan internship di KL. Obviously lah, semalam you guys tengok advertisement ni. Semalam saya pakai baju putih, tie, nampak sangat macam budak baru kan. Sama juga macam kalau you masuk college, hari pertama nampak obvious gila. Macam ni hari ni I tak pakai tie sebab I dah tengok suasana semalam. I dah tengok kan macam mana dia dah tanya-tanya orang. So not necessary tu. Okay, so you guys masih pelik nampak I bungkus makanan sebab sedih. Mana ada kawan lagi, baru sikit-sikit. I tahu kita bergaul apa, tapi macam tadi diorang break lain-lain. So I decide makan kat atas macam improper. So yang makan adalah kita, sedih. You guys macam kenapa tak makan dengan orang ke, kenapa? Sebab macam diorang dah senior-senior tau. Style macam segan lah. Tadi diorang pun pergi dengan geng-geng diorang. So eventually nanti akan datang, maybe dah buat kawan. Tadi ada satu abang ni lah, abang ni, tapi dia dah makan dah. So it's okay lah kan, ni pun baru lagi. So nanti bila I tengok video ni balik, nanti I akan gelak lah.
So kita bungkus nasi goreng pataya. Sebab we just gonna eat in the car lah. Sebab makan kat luar, kedai makan kat seseorang. I macam tak suka though makan. Sometimes lah suka makan seseorang kat luar. Sebab macam semua orang makan in group, macam pelik lah. So I just makan dalam kereta lah. Ada selesa rekod. Okay, so dah waktu kita balik. Jomlah balik. What a tiring day. Hai, kerja certain days dalam seminggu. Most of the time work from home. So, yeah, a great experience. Tak boleh judge terlampau awal, tapi for the first day, okay lah, environment tak kenal lagi ramai kawan. And then my manager, my supervisor is really kind to me. My task is banyak jugalah like I said kan. So itulah, penat, rasa ngantuk lah. Apa perasaan lah, mostly rasa ngantuk. Stress tu sikit belum datang lagi. Again, good luck kepada siapa yang menjalankan internship sekarang ni. How's your first day? How's your first day, Abi? No, when Abba sent me the video, the picture, he looked very mature. Okay, wait. He looked like a working... Like a dad, right, Tina? Like a working dad. Come here, Abba, you saw you gonna be the Coco. Okay, Tina, how's your school? Problem, okay? Aduh, guys, very tired, man. I'm very tired. He's vlogging, he's not gonna help my day. Alhamdulillah balik. Ya Allah, benarnya guys, baru hari pertama guys. Aduh, dalam panas. Okay, so itulah, tengok bawah tu. Adik-adik pun tak ada mood. Semua keletihan. Sarah pun kalau you guys watch dia, dia pun baru balik. She transfer to a new school. And then itulah, dia cakap she's having a bad day. And for me, aduh, buka stokin jap. Oop, sebelah ni. Okay, okay, ni pun dah nak end of the video. Tapi I want to share you guys lah. I, alhamdulillah, dah intern sekarang ni. I bet most of my friends yang same age macam I, sekarang ni tengah degree, final semester diploma dan sebagainya. So I sebenarnya ada sedikit sejarah lah. Dulu I belajar engineering and then I got serious asthma attack. So I terpaksa berhenti because course tu tak kena dengan health condition I. That's why I took computer science by the indoor. And then it was sad sebab I was left out 1 tahun. And then now yang I belajar ni pun, I punya course yang I study ni, I am 1 year older than them. Maksudnya semua orang lebih muda setahun daripada I. So imagine lah. Sebenarnya age, ada orang kata age doesn't matter, apa ilmu lagi penting apa semua. Tapi yalah, adalah sikit-sikit kita rasa yang awkward. Sikit mestilah ada rasa kan. Tapi eventually I dah get used to it. My batchmates pun ada yang baik-baik. This is exactly first day. Macam you guys dah tengok semalam I pergi tu, ada salah communication and then I kena balik. Ni reality lah. I pun faham perasaan bekerja di office tu macam mana.
Okay, sebab kita ni muda, so kita tak tahu macam exactly macam mana besarnya orang bekerja di office tu, okay. So I punya history, I punya history dulu lepas SPM, I pernah kerja machines Apple, I kerja di retail kan, jual handy customer, speak Mandarin with customer, sebab time tu dekat sana ramai customer Chinese daripada China, okay, daripada China. So I boleh speak Mandarin, so I handle dengan dia orang. Pernah kerja Tirista sebagai T-Life buat-buat boba tu. Now I intern. Itulah, I hope you guys dapat sebersikit ilmu and macam mana reality internship. You guys love this vlog, please leave a like, okay? Leave a like, subscribe. Siapa yang belum subscribe, tolong support me a lot. Subscribe. Itu akan membantu I dengan gaji 300. So, kalau you guys subscribe, I sayang you guys. Alright. Nak video lagi, like the video. Alright, thank you so much guys for watching. I'll see you guys in the next video. Peace.